Timbalan Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Helmi Yahya mengarahkan venue Pesta Balon Udara Panas Pulau Pinang 2016 ditukar ke lokasi lebih sesuai. Ini berikutan lokasi asal di Padang Polo sangat berdekatan dengan Hospital Pulau Pinang. Beliau mencadangkan pesta berkenaan diadakan sama ada di Padang University Sains Malaysia USM maupun di Tanah Besar yang mempunyai ruang lebih luas. Penganjuran pesta berkenaan tahun lalu mengakibatkan kesesakan jalan yang serius serta menjejaskan perkhidmatan hospital. Perkara itu telah dimaklumkan kepada Ketua Polis Negeri, Dato' Abdul Rahim Hanafi. Saya harap dapat diubah. Ya? Harap. Ya, kerana ini menjejaskan perkhidmatan hospital kita. Ya? Ini hospital perkhidmatan untuk rakyat. Jadi sekarang ini pula, sekarang kita buat sementara apa ni? Hospital Bersalin pun sekarang dah berubah ke situ juga. Jadi jam, cuba bayangkan kalau nak bersalin, jam, boleh bersalin dalam kereta. Beliau ditemui media selepas menyampaikan bantuan sempena Tahun Baru Cina di balik pulau. Pesta Balon Udara Panas akan berlangsung pada 9 dan 10 Februari ini.